அனைவருக்கும் வணக்கம். என் பெயர் சாந்தனா. நான் பால் பேமரியில் வேலை செய்கிறேன். அனைவருக்கும் மலேசிய தின நல்வாழ்த்துக்கள். Malaysian Day for me is a proud to be a Malaysian. Happy Malaysian Day. Malaysia Day untuk saya adalah menghayati kepelbagaian kaum yang ada di Malaysia. Okay, selamat Hari Malaysia dan saya Ngapura Borau Malaysia Day. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Hari Malaysia pada hari ini saya dapat berkhidmat pada hotel untuk menjaga keselamatan hotel. Okay, kepada semua rakyat Malaysia, selamat menyambut Hari Malaysia. Malaysia Day for me is diversity and unity in culture. Wishing all Malaysians happy Malaysia Day. Hari Malaysia bagi saya adalah negara yang aman dan makmur. Selamat Hari Malaysia.